Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan 6 akan membentangkan poster kami yang bertajuk rasuah lesen, jalan singkat ke tragedi. Jadi, yang pertama kita mulakan mengenai klasifikasi kes. Klasifikasi kes yang berkaitan dengan rasuah lesen antaranya adalah rasuah yang membabitkan lesen dan juga permit. iaitu rasuah yang melibatkan pemberian atau penerimaan suapan bagi tujuan mendapatkan lesen secara tidak sah, mempercepatkan proses kelulusan lesen, mengelakkan penolakan permohonan yang tidak layak. Sebagai contoh, seseorang memberi wang kepada pegawai kerajaan supaya permohonannya untuk lesen perniagaan diluluskan walaupun tidak memenuhi syarat. Yang kedua adalah berkaitan rasuah pegawai awam iaitu di bawah Seksyen 17A dan 17B akta SPRM 2009. Seksyen 17A menawarkan atau memberi suapan kepada pegawai awam manakala seksyen 17B iaitu pegawai awam menerima suapan sebagai dorongan atau ganjaran rasuah dalam agensi penguatkuasaan seperti Jabatan Pengangkutan Jalan atau lebih dikenali sebagai JPJ terus menjadi isu yang membimbangkan di Malaysia. Nilai suapan yang terlibat dalam kes rasuah ini berbeza-beza. Ianya bergantung kepada situasi dan pihak yang terlibat. Dalam satu kes, seorang rana JPJ telah didakwa menerima sejumlah RM9,500. Wang ini kononnya sebagai bayaran untuk mengeluarkan lesen memandu kelas B2 dan D tanpa perlu mengikuti sebarang prosedur yang sah yang telah ditetapkan. Manakala, dalam kes lain pula, tiga orang pegawai JPJ telah didakwa menerima suapan sebanyak RM600 daripada seorang pemandu lori. Tujuannya adalah supaya tiada tindakan diambil terhadap pemandu tersebut walaupun melakukan kesalahan. Dua situasi yang berbeza ini dan juga dua jumlah yang berbeza. Namun, satu perkara yang sama, kedudukannya melibatkan salah guna kuasa dan juga pelanggaran integriti rasuah bukan sahaja mencemarkan nama baik agensi, malah menggugat kepercayaan rakyat terhadap sistem penguatkuasaan negara. Baik, seterusnya saya akan menguntangkan mengenai akta dan undang-undang yang terlibat dalam kes-kes rasuah khususnya yang melibatkan pejabat awam seperti pegawai JPJ. Pertama, Akta Suruhanjaya Penjaga Rasuah Malaysia 2009 atau Akta 694 merupakan akta utama yang digunakan dalam sebuah pendawaan kes rasuah di negara ini. Dalam kes penjawat awam, tiga seksyen yang paling kerap digunakan ialah Seksyen 16, Seksyen 17B dan Seksyen 23. Seksyen ini berkaitan dengan permintaan atau penerimaan rasuah, penyalahgunaan kedudukan dan salah guna kuasa oleh penjawat awam untuk kepentingan sendiri atau orang lain seterusnya kanun kesisaan khususnya Seksyen 165 juga terpakai jika penjawat awam didapati menerima apa-apa benda berharga yang ada kaitan dengan tugas rasmi mereka walaupun tiada suapan secara langsung penerimaan tersebut tetap dianggap salah di sisi undang-undang Akhir sekali, jika kes ini melibatkan pengeluaran atau pengesahan lesen secara tidak sah, Akta Pengakutan Jalan 1987 atau Akta 333 boleh digunakan ini melibatkan pelanggaran prosedur yang ditetapkan oleh JPJ. Sebagai kesimpulan, ketiga-tiga undang-undang ini saling melengkapi antara satu sama lain dalam memanteras rasuah khususnya dalam sektor awam. Ia menunjukkan bahawa tiada ruang untuk kompromi terhadap integriti dan penyalahgunaan kuasa di negara ini. Terdapat beberapa kesan apabila kita melakukan rasuah JPJ. Kesan yang pertama adalah kesan sosial. Rasuah dalam JPJ membawa kesan sosial yang serius. Pertama, ia mewujudkan ketidakadilan dalam masyarakat apabila individu yang tidak layak mendapat layanan istimewa melalui sogokan sekaligus melahirkan budaya negatif seperti nepotisme dan kronisme. Kedua, perpaduan masyarakat turut terjejas apabila rakyat mula hilang kepercayaan terhadap sistem menyebabkan wujudnya perasaan tidak puas hati dan perpecahan sosial. Ketiga, Amalan rasuah membolehkan pemandu tidak layak memiliki lesen atau membenarkan kenderaan tidak selamat berada di jalan raya yang akhirnya menyumbang kepada peningkatan kadar kemalangan dan membahayakan keselamatan pengguna jalan raya yang lain. Selain itu, kesan politik. Dari segi politik, Rasuah dalam agensi kerajaan seperti JPJ boleh menjejaskan imej kerajaan secara keseluruhan. Apabila isu rasuah tidak ditangani dengan tegas, rakyat dan komuniti antarabangsa akan memandang rendah terhadap kredibiliti dan kecekapan pentadbiran negara. Lebih membimbangkan, kepercayaan rakyat terhadap institusi kerajaan akan semakin merosot, menyebabkan rakyat menjadi sinis dan enggan memberikan kerjasama kepada dasar atau program kerajaan yang sedia ada. Hal ini boleh mengancam kestabilan politik dan menjejaskan kepercayaan awam terhadap sistem pentadbiran negara. Seterusnya, kesan ekonomi. Implikasi rasuah dalam JPJ turut memberi kesan buruk terhadap ekonomi negara. Pertama, ia menyebabkan kehilangan hasil negara apabila bayaran rasmi diseleweng untuk kepentingan peribadi pegawai yang tidak bertanggungjawab. Kedua, hujah peningkatan kos tidak rasmi apabila rakyat terpaksa membayar rasuah untuk mendapatkan perkhidmatan yang sepatutnya percuma atau lebih murah sekaligus membebankan pengguna. Ketiga, kualiti perkhidmatan akan merosot kerana individu yang tidak kompeten dibenarkan bekerja atau mendapat kelebihan tanpa merit. Akibatnya, kecekapan operasi dan produktiviti jabatan terjejas secara keseluruhan. Akhir sekali, kesan terhadap keluarga. Rasuah juga membawa kesan yang besar kepada institusi kekeluargaan. Jika seseorang ketua keluarga didapati terlibat dalam rasuah, dia berisiko kehilangan pekerjaan atau dikenakan hukuman penjara sekaligus menjejaskan kestabilan kewangan keluarga. Selain itu, keluarga pesalah mungkin berdepan rasa malu dan stigma sosial apabila dipandang serong oleh masyarakat menyebabkan tekanan emosi dalam kalangan ahli keluarga terutamanya anak-anak. Tambahan pula, keselamatan dan keharmonian keluarga boleh tergugat apabila berlaku tekanan hidup, konflik dalaman atau keganasan rumah tangga yang berpunca daripada masalah kewangan dan maruah yang tercela akibat perbuatan rasuah. Seterusnya adalah bentuk suapan rasuah. Yang pertama, wang tunai. Wang tunai merupakan bentuk suapan yang paling lazim di mana seseorang memberikan sejumlah wang kepada individu lain sebagai balasan untuk mendapatkan sesuatu kelebihan atau layanan istimewa secara tidak sah. Yang kedua, barangan atau hadiah Suapan juga boleh berbentuk barangan atau hadiah Seperti uh, telefon pintar, barang kemas, jam tangan mewah Yang mana boleh uh, diberikan dengan tujuan untuk uh, mempengaruhi keputusan atau tindakan seseorang Yang ketiga, perkhidmatan percuma memberikan kemudahan secara percuma seperti uh, merenovasi rumah atau menyediakan rawatan kesihatan eksklusif juga boleh dianggap sebagai rasuah sekiranya ia bertujuan mendapatkan balasan tertentu. Dan yang terakhir adalah pelantikan jawatan, menawarkan atau menjanjikan pelantikan ke jawatan tertentu termasuk kenaikan pangkat atau uh, penempatan kerja yang strategik sebagai balasan kepada sokongan atau tindakan tertentu juga merupakan satu bentuk suapan rasuah. Sebagai kesimpulan, rasuah bukan sekadar kesalahan undang-undang tetapi juga penyakit sosial yang merosakkan integriti dan keadilan. Marilah kita bersama menolak rasuah demi masa depan negara yang bersih dan bermaruah sekian daripada kumpulan kami terima kasih